Teknologi percetakan pemindahan air atau water transfer printing yang masih baharu di Malaysia semakin dikenali ramai. Keupayaannya mencetak pelbagai corak yang rumit pada setiap objek kecuali kulit manusia dan kain, membuatkan ia boleh ditawarkan pada harga murah. Di Shah Alam, ia diusahakan oleh bekas jutera kimia Rosli Yaakob sejak 2014 dan mendapat perhatian peminat aksesori kenderaan. Kita cuma cari apa yang new technology yang berada, yang tak ada di Malaysia, yang dah ada tapi tak popular kat Malaysia, saya cuba nak popularkan benda tu. So, bila saya study-study, saya dapat water printer transfer ni satu bisnes baru kat Malaysia, sebab normally kita kat Malaysia ni, kita tanpa stiker. Tanpa stiker dekat kita punya meja, dekat bonnet, dekat fender, dekat interior, stiker biasanya carbon fiber lah. So, saya ni in the middle. First, stiker. Lepas tu, satu lagi, original carbon fiber. Kalau stiker dia punya range dalam 300.5 hingga 500.5. Saya punya ni dia punya range dalam 400.5 hingga 500.5. So, in the middle. Orang mampu bayar untuk saya punya daripada orang nak beli yang original. Original carbon fiber ni, carbon fiber yang original dia kain tau. Dia kain. So, saya replace daripada, kalau stiker dia punya masalah, bubble, cepat koyak, tanggal. Kalau saya punya tak ada koyak, tak ada tanggal. Ini kan yang boleh boleh masuk dekat sewing machine, dekat sewing stand boleh. Contoh kalau kereta yang saya tak boleh buat hanya bumbung. Sebab bumbung tak boleh cabut. Yang boleh cabut memang saya boleh buat. Jangka hayat part yang saya buat 7 tahun lah. Saya boleh berhenti 5 tahun dan dia boleh go tu 7 tahun lah. Staff saya ada siang ada 4, malam ada 4-8 orang. Maksud saya sendiri lah. Semua dah well train lah. Saya boleh start pun. Punya 24 jam buat masa lah. Saya dapat buat sales 5K per day.